bungkus. Alright, nasi apa bang? Nasi jenganan set satu, nasi rawan set satu. Nasi rawan kuah boleh lain tak? Boleh, jenganan nak lain. Jenganan nak lain kan tak nak? Jenganan lainkan juga boleh best. Terima kasih ya. Nanti saya nak bungkus lauk juga eh. Guys, blok 2 Puncak Kompleks. Warung selera masakan kampung buka hari-hari daripada jam 9 pagi sampai jam 3 petang. Jadi dia masak fresh eh, daripada 9 pagi. Buka tengok dia tu je. Okay, ni sambal sotong ya. Makan $3, hidang $5. Bungkus $5. Ini telur ikan fish roll. Okay guys, thank you for watching. Smash the like button, comment and share. Bye. Bagaimana? Bagaimana?